Saya sangat suka performance Shiha. She's very energetic. Siapa lagi yang saya tengok tadi? Sebenarnya saya suka Neraca tadi tu. Sebab Afif, Afif nyanyi best killer, ya Allah. Macam kalau orang yang tak pernah dengar lagu tu, tak tahu yang Datuk Jamal Abdillah ada and Afif ganti. Sumpah, I think he needs to be given more opportunities, like literally. Kenapa tak tidur lagi? Kan kita lagi makan. Kita kan tengah makan. Kita kan baru lupa balik kerja. Hah? Rasa spaghetti? Kan rasa best kan? Kenapa tadi? Ni. I had this in my mouth tadi. Ya Allah, tadi buang ni. Ni benda ni. Macam tu. You view my mama? 我们要这样不再看彼此的眼神了，不再说。